yakni dengan lampu-lampu yang berwarna-warni di sekeliling kawasan dataran ini. Semasa beristiharat pada Maharani Pandani Raja oleh Juli Yang Maha Mulia Sultan Johor, Sultan Ibrahim, majlis menaikkan bendera pada Maharani Pandani Raja dan menanam kapsul beristiharat diadakan di dataran ini. Selepas dataran Tanjung Emas, tuan-tuan dan puan-puan akan melihat dua masjid yang tersergap indah di sebelah kanan dan kiri